PRN untuk enam buah negeri telah pun berlalu. Dan yang akan menjelang adalah bajet 2024. Saya menyeru kepada semua rakyat, kerajaan, tolonglah tumpukan kepada soal ekonomi dan pertumbuhan ekonomi negara kita. Kita mesti ada satu hala tuju yang cukup jelas dan bukan esok. Sekarang kita kena fikir, sekarang kita kena buat sesuatu. Saya kemukakan tiga cadangan dan satu rujukan. Cadangan pertama, saya berkali-kali sebut tentang GST. Takkanlah setiap kali kita dalam bajet, kita nak belanja, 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 tetapi tidak ada sumber pendapatan. Perkenal balik GST. GST pun saya dah kata lima perkara kita boleh ada zero rated, kita masih boleh ada exemption list, kita masih boleh beri pemberian tunai, kita boleh kurangkan kadar daripada 6% kepada 4% dan kita boleh tambah baik mekanisme untuk kita nak pulangkan wang itu. Dan ini semua telah saya membicarakan. Tolong, itu cadangan pertama. Kedua, kita melihat PMKS, perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Kumpulan ini adalah kumpulan yang agak terdesak. Dan saya dah sebut ICPT memberi kesan yang paling buruk. Kedua kita lihat apa cuti bersalin. Untuk ICPT kerajaan tolong turunkan. Kada ini mereka terpaksa menanggung perbelanjaan lebih besar, kos lebih tinggi. Cuti bersalin kalau semata-mata mereka tanggung tak boleh. Kerajaan patut fikir macam Singapura, bantulah majikan. Ketiga, mempermudahkan urusan untuk mengambil pekerja asing khususnya untuk 3D. Itu perbudakan saja. Jadi ini ada cadangan kedua. Ketiga ialah tanggungan pelepasan cukai untuk individu. Di mana ianya dianggap sebagai tanggungan diri yang hanya dibenarkan RM9,000 ringgit untuk setahun. Eh, ini dah lebih daripada 10 tahun. Tolong, tak boleh RM9,000 kerana kadar inflasi mesti tambah sampai RM12,000. Bagi ruang bernafas bagi kumpulan M40 dan T20. Kalau tidak ada disposable income, tak ada pendapatan yang lebih, dia tak boleh belanja. Perniagaan pun tak berjalan. Sebab tu saya minta, jangan sekali-kala kita tengok, oi setiap kali kita cari M40 ataupun T20. Mereka ini bukan ATM machine. Kita kena tengok balik. Dan kita tengok kumpulan ini, kalaulah dia dapat belanja lebih sikit, apa kesannya? Multiplying effect. Apa dia? Multiplying effect ialah apabila penjual nasi lemak, dia dapat pendapatan RM100 tambahan. Dia boleh beli timun, ikan bilis, macam-macam lagi D daripada pembekal yang lain. Jadi RM100 ini boleh menjadi 10 kali ganda RM1,000. Dan ini yang kita nak lihat kesan ekonomi kepada setiap lapisan. Dan saya rayu kepada kerajaan yang akhir sekali rujukkan rujuk balik new economic model for malaysia ini diterbitkan pada tahun 2010 walaupun 13 tahun berlalu saya tengok dia ada strategic reform initiative SRI 8 Jelas sekali dia ada apa ni hala tujuh dasar strategik. Ini yang patut kita baca balik 209 muka surat. Saya rasa banyak perkara yang boleh kita belajar yang ianya telah diperihalkan dengan baik dan yang saya doakan Malaysia ini kita makmur dan kita masih lagi kuat dari segi pertumbuhan ekonomi bukanlah seperti mana yang baru kita lalui. Pertumbuhan hanya 2.9% untuk suku tahun yang lalu.